Hai semua, bersama saya lagi Syad menerusi channel Ceria Sihat. So, korang dah subscribe belum channel Ceria Sihat? Make sure korang subscribe dulu, okay? Okay, hari ni Syad akan bercakap pasal satu topik yang mungkin korang tak biasa sangat dengar ataupun tapi korang rasa korang tahu je. Iaitu topik pasal geser gigi. So, apa pula geser gigi tu? Jom. Geser gigi tu adalah satu perbuatan bila korang macam menggeser gigi rahang atas dan juga rahang bawah sehingga mengeluarkan bunyi yang ngilu bila orang lain dengar. Okay, tengok macam ni. Okay, kalau korang nak tahu, geser gigi ni biasanya berlaku dalam keadaan kita tak sedar. Dan biasanya juga dia berlaku pada waktu malam, ialah waktu time kita tidur kan. Tapi tak semestinya dia tak berlaku pada waktu siang. Sebab yelah, siang pun ada masa kita tidur juga. Dan geser gigi ni juga dia tak berlaku pada orang dewasa je tau. Dan dia juga boleh berlaku kepada kanak-kanak. Okay, kesan geser gigi ni dia ada 4 tau. Dan yang pertama adalah you akan rasa rahang you berbunyi bila nak buka atau tutup mulut tu. Kesan yang kedua pula, akan ada rasa sakit ataupun luka di bahagian sudut mulut kita. Yang ketiga pula, dah confirm lah bila kita geser gigi tu akan rasa sukar untuk tidur dan tidur pun tak nyenyak. Dan yang keempat pula adalah kita akan rasa juga sakit telinga dan sakit di bahagian otot muka tu sendiri. Okey, perbuatan geser gigi ni dia ada banyak punca dan penyebab dan dia juga berbeza untuk kanak-kanak dan juga dewasa. Okey, kalau untuk kanak-kanak biasanya dia berpunca daripada bila kanak-kanak tu melalui proses pembesaran rahang dan pertumbuhan gigi baru. So bila diorang start macam nak tumbuh gigi baru, diorang akan rasa macam gatal gusi. So diorang akan macam start mengunyah diorang mengunyah tanpa gigi. So diorang akan start menggeser-geser gigi diorang. Dan keadaan tu akan berterusan sampailah gigi diorang tu dah start tumbuh dan lurus pada paksi dia. Tapi tak semestinya disebabkan oleh itu juga. Kadang-kadang geser gigi ni untuk kanak-kanak dia boleh disebabkan kalau macam kanak-kanak tu mengalami demam atau sesama. So dia macam bagi efek juga kepada kanak-kanak tu. Okey, kalau untuk orang dewasa pula dia berbeza sebab penyebab untuk perbuatan geser gigi ni adalah disebabkan emosi atau lebih kepada macam dia marah ke, sedih ke, kecewa ke. Sebab tu dia macam masuk tidur dengan beremosi, emosi yang tak stabil. So benda tu boleh mengakibatkan dia orang melakukan perbuatan geser gigi tanpa sedar. Selain daripada itu, perbuatan geser gigi ni juga akibat daripada tekanan-tekanan yang dilalui sepanjang hari diorang. Dan benda tu juga boleh disebabkan akibat daripada salah posisi tidur. So kadang-kadang bila kita ubah posisi tidur ni, kita akan boleh rawat perbuatan atau kurangkan kegiatan geser gigi ni pada waktu tidur. Sebenarnya kegiatan geser gigi ni sebenarnya kita boleh elakkan. Ada banyak cara untuk hentikan. Dan yang pertama, kita boleh macam kurangkan kebimbangan dan tekanan yang kita alami dalam hidup. So janganlah stres-stres macam tu. Dan yang kedua, elakkan buka mulut tu terlalu luas, macam besar sangat. Jangan, elakkan. Dan yang ketiga adalah elakkan mengambil terlalu banyak minuman-minuman yang berkafein sebab nanti otot rahang kita akan menjadi tegang. Cara yang keempat adalah dengan hentikan pengambilan alkohol. Okeylah, kalau tak hentikan terus pun, at least korang kurangkan pengambilan alkohol tu. Dan yang kelima adalah berhenti merokok. Yang keenam pula, so korang rajin-rajinkanlah lawat dentist kan. Pergi buat rawatan gigi secara berkala. Dan yang terakhir adalah ni kira macam efektif jugalah. Korang boleh pakai apa ni orang panggil, macam mouth guard. Dia macam you boleh pasang kat sini lah untuk kurangkan geser gigi tu. So, saya rasa itu sahaja untuk hari ni. Dan kalau korang nak tahu lebih lanjut pasal perbuatan geser gigi ni, korang boleh layari website Ceria Sihat. Dan jangan lupa untuk like, follow dan share Instagram kami, Twitter kami dan juga Facebook kami, Ceria Sihat.